Halo kawan-kawan, Assalamualaikum. Jumpa lagi bersama saya, Mariana Ali di Malaysia. Apa kabar kawan-kawanku semua? Semoga kabar baik, diberi kesihatan yang baik serta dimurahkan rezeki kita. Amin. Kawan-kawan, video hari ini saya nak masak ikan singgang tongkol. Jadi kalau kawan-kawan nak tahu macam mana cara saya masak ikan singgang, tengok video saya sampai habis ya. Ini ikan yang saya nak singgang ya kawan-kawan. Inilah bahan-bahan untuk ikan singgang tongkol saya. Ada serai satu batang, ada halia satu inci. Lepas tu ada lengkuas, bawang merah, bawang putih dan hirisan lada kecil dengan lada besar. Kawan-kawan, saya dah potong-potong ikannya. Lepas tu saya dah letak serbuk kunyit dengan garam ya. Nah, tinggal rebus sahaja. Dan asam jawa, tinggal larutkan asam jawa sikit je. Kalau nak masam, boleh lebihkan asam. Kalau tak suka masam, kurangkan pun boleh. Sebab laki saya tak suka masam, jadi asam dia saya sikit je. Kawan-kawan, nanti buat 3 kali bancu ya. Saya buat 3 kali bancu dalam 2 cawan setengah air dia. Ini dah 2 kali ya kawan-kawan. Ini yang kali ketiga. Kalau asam dia pekat lagi, boleh tambah air. Dan saya akan tambah air sikit sebab macam pekat. Suami tak suka masam-masam. Ini airnya saya buat 2 cawan setengah ya kawan-kawan. Air dah mendidih, masukkan serai, lengkuas dia dan halia dia yang dah geprek. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian masukkan ikannya. Kawan-kawan, ikan saya dah masak. Jangan lupa rasa. Tadi saya tak letak garam, letak serbuk perasa sahaja. Sebab tadi saya bagi garam masa gaul-gaul dengan kunyit tu, banyak garam dia saya letak. Jadi kita rasa dulu. Sedap. Tak payah bagi garam dah. Cukup bagi serbuk perasa sahaja. Okey, tutup api. Dan saya nak tumis bahan-bahan yang tadi saya iris-iris ya kawan-kawan. Saya masukkan bawang merah dengan bawang putih dulu ya kawan-kawan. Lada dia kemudian. Lepas tu masukkan lada dia ya kawan-kawan. Okey, tutup api. Masukkan ke dalam ikan singgang kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan singgang ala saya dah masak. Sedap ni kawan-kawan. Penambah selera makan. Kawan-kawan, lanjut saya nak goreng sotong. Tak panas lagi minyak dia. Letak kunyit sikit biar warna sambal tu cantik. Masukkan serai, daun limau,
biar wangi. Masukkan sotong. Dan warna dicantik. Dan garam sedikit. Soto ni tak boleh garam dia banyak-banyak sebab dia mengandung garam. Serbuk rasa, gula. Kan bawang yang saya dah potong-potong ya, bawang merah sahaja. Dah siap. Okey kawan-kawan, sotong sambal saya dah siap. Kawan-kawan, saatnya kita makan. Saya makan dekat belakang rumah. Jemput makan kawan-kawan ke semua. Jom kita makan. Wow, penuh. Banyak lalat. Banyak lalat sebab sotong. Ikut sotong. Pedas. Tambah tebal bibir. Makan sendiri. Suami dah makan dah tadi. Sebab nak pergi buat kerja makan awal. Saya ni dah tidur, tidur siang dah. Lepas Zohor tadi tidur sekejap, lepas tu bangun-bangun pukul 3 dah. Lapar pula. Terus makan. Pun tidur ku terus makan. Alhamdulillah habis dah kawan-kawan. Alhamdulillah. Wah, pedas. Tak tahan. Bengkak bibir. Alhamdulillah kawan-kawan. Video saya cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tunggu video-video berikutnya. Terima kasih sudah menonton. Bye-bye.